Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih ya kepada Cik Penghuri Majlis Dr. Nazria Hanis, dan juga saya ingin mengucapkan ya jutaan terima kasih saya kepada Persatuan Cancer Can Work yang apa memberi peluang pada diri saya. Uh, untuk berkongsi atau juga berbicara mengenai pemakanan yang sihat kepada uh, pesakit kanser uh, dalam program Sehat Bersama CanWork topik yang kita akan bincangkan kepada uh, hari ini adalah Jom Makan Sehat yeah. uh, dan kalau saya dapati daripada awal uh, perbincangan ataupun awal uh, Zoom yang Dr. Nazirah uh, kemukakan tadi uh, ada beberapa peserta merupakan caregiver dan juga survival ya. so uh, untuk hari ini uh, insyaAllah kita sama-sama ya berbicara dan juga mungkin membincangkan saya belajar dan tuan dan puan-puan juga Mungkin ada ilmu dan uh, apa orang kata pengetahuan yang lain kita boleh bincangkan bersama Insyaallah ya sepanjang satu jam pada hari ini. Okay, so uh, izinkan saya uh, konsikan uh, slide saya ya. Jom makan sehat ya yeah. right uh, dalam um, topik tersebut ada tiga pendedahan ataupun tiga um, kandungan yang kita akan bincangkan yang pertamanya mengenai pengenalan uh, berkenaan kanser kedua kita akan kupas sikit mengenai mitos berkaitan makanan dan kanser sebenarnya kalau kita lihat ya mitos ini banyak ya terlalu banyak tetapi saya cuma ambil tiga a um, kandungan sahaja iaitu daging merah, makanan organik dan juga diet akali ya. Um, dan mungkin ada banyak lagi lah tapi kita cuma fokuskan kepada tiga uh, kandungan uh, tersebut ya. Dan yang terakhirnya bagaimana amalan pemakanan sihat bagi membantu kita dari segi pencegahan dan juga pengulangan kanser. Ya. So untuk um, topik yang pertama pengenalan uh, bagi pagi ini uh, saya akan uh, berbicara bagaimana kanser mungkin kebanyakannya sudah tahu ya uh, bagaimana kanser berkembang tetapi kita cuba untuk uh, orang kata refresh balik dan juga faktor penyebab kanser itu sendiri dan paling uh, perlu diambil tahu ialah uh, statistik kanser di Malaysia yang mana kita mendapat data yang terbaru yang telah dikeluarkan oleh um, National Cancer Registry pada tahun 2019 dan juga umum ataupun secara umumnya kita juga tahu terdapat 10 jenis kanser yang tertinggi di Malaysia ya yeah? right okey secara Uh, umum kita tahu semua individu ada sel kanser ya tetapi sel kanser tidak akan uh, tidak akan menjadi madlenon ataupun mewujudkan kesan kanser kepada individu tersebut sekiranya faktor-faktor uh, risiko ataupun faktor-faktor yang boleh menyebabkan kanser itu menjadi uh, kesan untuk berkembangnya sel kanser itu di dalam individu ya, so semua orang ada normal sel dan juga sekiranya sel hidup ataupun normal sel itu mengalami keabnormalan ya dan dia akan menyebabkan sel itu berkembang Membahagi secara tidak terkawal ya. Dan bila keadaan ini berlaku Dia boleh berlaku dalam stages Ataupun dalam fasa benign Ataupun melanin Kalau benign dia masih belum Dikategorikan sebagai sel kanser Kalau sel kanser tersebut terlalu Membahagi secara tidak normal Tidak dapat dikawal ya, Dia akan menunjukkan keadaan Fasa melanin yang boleh menyebabkan cancel dan kanser kanser ini dia akan bergerak ya secara dua cara yang pertamanya melalui saudara dan juga melalui am um, kelenjar uh, limfa dan boleh menyebabkan am um, berkembang di dalam sel-sel organ yang berada di dalam badan kita. Terutamanya contoh kalau dia berkembang di pankreas. So kita akan ada masalah kanser di pankreas ataupun di kolon ataupun usus, kanser akan berkembang di usus. Ini adalah secara umum bagaimana sel kanser wujud dalam individual. Dan um sel kanser seperti saya kata tadi semua orang ada sel hidup dan boleh menyebabkan sel kanser berkembang dengan tidak terkawal adalah disebabkan faktor-faktor yang meningkatkan ya, um kanser itu uh, merebak dengan cepat ataupun kita didiagnos mengalami kanser yang pertamanya adalah peningkatan berat badan ya a uh, genetik a uh, pendedahan kepada matahari, pendedahan kepada radikal bebas, pengambilan makanan yang tidak sihat, faktor umur uh, dan juga um, um, apa smoking ataupun um, rokok ya merokok dan juga pengambilan alkohol yang berlebihan ya dan uh, faktor yang tidak boleh ubah adalah genetik dan juga faktor umur ya yang lain ya faktor-faktor yang lain yang boleh diubah adalah Pemakanan, gaya hidup sehat, ya, yang itu yang boleh membantu kita mencegah daripada uh, kanser merebak dengan lebih meluas, ya. So secara uh, umum, ya, kita lihat kepada statistik di Malaysia, yang mana kita tengok pada Malaysian National Cancer Registry pada tahun 2019. Uh, telah mengumpulkan data pada 2012 hingga 2016 bermaksud kes-kes baru yang telah didaftarkan ya uh, ialah sebanyak 115,238 ya pesakit yang telah didaftarkan dan kalau kita lihat secara perbandingan antara lelaki dan perempuan um, perempuan um, mempunyai peratus yang lebih sikit berbanding dengan lelaki itu sebanyak 55% dan uh, mengikut data daripada MyScan 2019 punca uh, uh, penyakit kanser ini merupakan faktor punca yang keempat tertinggi di Malaysia ya dan 10 kanser yang tertinggi di Malaysia pada uh, data tersebut yang pertama semua yang saya rasa semua telah uh, lebih tahu ya iaitu kanser payudara kanser uh, usus kanser paru-paru dan dan selanjutnya yang terakhir pada kanser yang uh, ke-10 adalah kanser ovari yeah. right kita masuk kepada mitos berkaitan makanan dan kanser ya yeah. yang pertama kita rujuk kepada daging merah ya yeah. baik okey daging merah kita tahu uh, dia terdiri uh, daripada jenis-jenis uh, makanan ataupun sumber-sumbernya adalah lembu ya daging lembu daging kambing daging kinzir ataupun babi dan juga daging rusa. Ini adalah kategori ataupun sumber haiwan yang digelar sebagai daging merah ya. Manakala um, ruangan yang uh, sebelah iaitu uh, daging ayam ya, ayam ayam belanda itik dan juga ikan merupakan uh, daging putih ya kita panggil dia daging putih kita tak uh, tidak uh, kriteriakan dia ataupun kita tidak uh, sebut dia sebagai daging merah ya so daging merah bermaksud bila dia mentah dia akan berwarna merah dan bila dimasak dia akan berwarna gelap ya bagaimana keadaan warna tersebut terhasil ya di dalam daging a, a, daging ataupun sumber haiwan berdaging merah ya kita tahu daging merah ni mengandungi myoglobin ya sejenis protein ya bila dimasak a, myoglobin ini akan mengalami perubahan fruktu ataupun itu ada kita kata um, dia punya um, kandungan ya dan juga dia punya a uh, fizikal ataupun uh, bentuknya ya setelah dimasak akan menyebabkan perubahan dari segi penampilan dan juga tekstur kepada daging tersebut uh, that's why ataupun itu yang di di a uh, dikategorikan ataupun a um, kita panggil dia sebagai daging merah ya so apa kena mengena daging merah dengan kanser adakah daging merah ni meningkatkan risiko kanser ya secara total ya ya maksudnya pengambilan daging merah boleh ataupun memberi kesan untuk meningkatkan risiko mendapat kanser ya dan ini terbukti ya di dalam um, um Uh, dapatan saintifik ya yang melihat pengambilan daging merah berkaitan dengan peningkatan risiko kanser yang mana ia telah dibuat secara meluas terhadap pesakit kanser kolorektal ya ataupun usus kanser payudara kanser paru-paru dan juga kanser prostat ya ini adalah apa orang kata dapatan saintifik yang telah melihat ya kesan pengambilan daging merah bagi peningkatan jenis-jenis kanser tersebut. Okey, uh, so bagaimana kanser ataupun daging merah ni boleh menyebabkan kanser ya? Yang pertama, bila daging merah itu dimasak ya, apa uh, terutamanya dari segi dipanggang ataupun kita goreng dalam kuadi menggunakan minyak yang uh, uh, menggunakan minyak sama ada kita panggang secara barbeque ataupun panggang secara menggunakan arang, proses memasak tersebut akan menyebabkan satu bahan kimia kasih jenis kasih kasau jenis akan terbentuk dan bahan kimia tu adalah dua jenis bahan kimia iaitu amina heterosikli ya ataupun kita panggil HCA dan yang keduanya bahan kimia hidrokarbon aromatik polisiklik ataupun kita panggil PAH, PAH ya. So dua bahan kimia kasih jenis ini akan terbentuk apabila daging merah ini dimasak ya. Dan uh, Sekiranya kita ambil secara berlebihan dia akan meningkatkan risiko untuk mendapat kanser ya. Uh, so soalannya adakah kita perlu berhenti untuk mengambil daging merah ya kita tahu daging merah ni adalah uh, mengandungi banyak ya zat-zat yang sangat penting untuk uh, perkembangan dan juga pertumbuhan dalam badan terutamanya uh, dia mengandungi protein ya yang kedua daging merah juga mengandungi vitamin B12 zat besi dan juga zinc ya mineral dan vitamin ya so ini adalah unsur-unsur uh, nutrien yang sangat penting yang perlu berada di dalam badan jadi kita tak perlu berhenti so apa cara yang sesuai yang kita boleh um, apapun kata uh, menghalang ataupun kita praktikkan supaya uh, pengambilan daging merah masih boleh diambil tetapi tidak me berlebihan supaya tidak meningkatkan risiko kanser yang mana kalau kita lihat berdasarkan dapatan saintifik ataupun yang disarankan oleh World Cancer Research Fund terutamanya untuk dewasa hanya mengambil daging merah yang telah dimasak sebanyak 500 gram seminggu ya maksudnya dalam 7 hari kita boleh makan daging yang mana jumlah total yang perlu diambil hanya 500 gram iaitu setengah kilo sahaja Ya. Dan uh, umum pun tahu daripada dapatan WCRF melihat bahawa Kalau kita makan 100 gram daging setiap hari Dia boleh meningkatkan risiko kanser usus sebanyak 17% Untuk lebih uh, praktikal ataupun lebih uh, jelas Apa yang dimaksudkan dengan 500 gram adalah Uh, kita katakan uh, 500 gram ni adalah bermaksud lebih daripada tiga tapak tangan. Bukan satu tapak tangan ni, ya yang yang saya bulatkan ni. Ha, itu saiz tapak tangan bermaksud lebih kurang dalam 100 uh, lebih kurang dalam 150 gram ya untuk kandungan daging yang dimasak. Jadi secara um, saranannya perlu ambil kurang daripada tiga saiz tapak tangan selama seminggu. Ya, Kalau kita katakan kita ambil saiz yang dibulatkan ni satu hari, contohnya kita ambil hari Isnin. Kemudian kita alternatekan dia pada hari Kamis, satu lagi saiz tapak tangan. Dan pada hujung minggu adalah satu kali lagi kita ambil daging merah yang dimasak sebesar saiz tapak tangan bermaksud kita telah mengikut saranan yang disarankan oleh World Cancer Research Fund sebanyak lebih, lebih kurang 500 gram seminggu iaitu kurang daripada tiga saiz tapak tangan ya yeah? right okay so uh, uh, salah satu cara juga untuk katakanlah kita totally tak nak ambil daging merah kita boleh gantikan sebab kita perlukan nutrien yang lain kan yang saya telah uh, uh, bincangkan tadi iaitu protein, vitamin B12 dan sebagainya yang mana daging merah ni juga kita boleh gantikan daging merah dengan daging putih iaitu daripada sumber ayam, ikan, telur dan juga daripada makanan uh, makanan laut. ya Dan uh, bukan sahaja uh, sumber haiwan tetapi Uh, kita boleh juga dapat protein daripada sumber-sumber yang lain Terutama dia daripada uh, sumber uh, sayur-sayuran ataupun uh, plant based ya uh, tumbuh-tumbuhan iaitu tofu, ya kacang soya tempe dan juga daripada kekacang ya so contoh ya sekiranya kita ada pilihan untuk memilih ataupun mengamalkan saranan yang baik ya terutama dia dari segi pengambilan daging merah sekiranya kita ada dua pilihan sup ayam dan rendang daging a kita utamakanlah sup ayam dahulu yang mana kita boleh tukar kepada daging putih yang kedua kalau kita dibeli pilihan kalau ada tauhu goreng dengan kambing panggang so yang paling baik adalah tauhu goreng ya dan sekiranya kita ada tempe goreng dan ikan kukus ya Uh, yang mana satu yang lebih uh, baik ya uh, kalau kita lihat pastinya kita akan uh, lebih kepada uh, sumber tumbuhan tetapi kalau ada, uh, kalau diberi kedua-dua yang uh, di apa ni uh, pilihan kedua-duanya adalah yang terbaik ya yang mana kalau tempi ni adalah daripada sumber tumbuhan manakala ikan kukus ni adalah sumber daripada daging putih ya baik okey daripada daging merah, ya yeah, mitos yang ataupun kita kata saranan dan strategi bagi pemakanan yang sihat, pertamanya pastikan kita hadkan pengambilan daging merah tu kurang pada tiga saiz tapak sangan seminggu dan cara yang paling baik contohnya adalah saya rasa semua orang dah faham, semua orang Aa, ada kesedaran ya, memanggang, mengukus dan juga merebus berbanding kita menggunakan suhu yang tinggi aa, ataupun yang memanggang menggunakan api yang terlalu besar dan di samping itu juga kita gantikan daging merah itu kepada sumber yang lain iaitu daripada daging putih ataupun daripada protein berasaskan tumbuhan. Ya, baik. Untuk yang kedua, ya, mitos berkaitan makanan dan kanser adalah makanan organik. Ya, So apa yang dimaksudkan dengan makanan organik ni adalah um, uh, penggunaan aditif yang sangat terhad ya kita tak gunakan jumlah yang besar dalam pengeluaran bahan organik ya dan makanan organik yang diproses ni akan menggunakan bahan-bahan yang dihasilkan secara organik maksudnya secara semula jadi ataupun tiada tambahan aditif dan sebagainya dan uh, uh, definisi ataupun uh, terminologi yang digunakan untuk melabelkan bahawa makanan itu ber, uh, berorganik adalah makanan ataupun bahan yang dihasilkan ya makanya yang dihasilkan tu 90 sekurang-kurangnya 90% mesti menggunakan bahan organik maksudnya tak ada penggunaan additif, Tak tiada penggunaan racun serangga dan sebagainya ya itu yang dikategorikan sebagai bahan organik right so dari segi bahan organik ya bila kita bercakap tentang bahan organik apa yang selalu orang percaya ya kita percaya bahawa Baja buatan maksudnya bila kita uh, Menghasilkan makanan mestilah melalui Penanaman ya penanaman uh, Bahan tersebut pasti akan menggunakan Baja buatan ataupun racun perosak ya Dan yes itu merupakan faktor utama Bagi peningkatan risiko beberapa penyakit Termasuk jugalah kanser ya Tetapi ya Uh, secara fakta ataupun uh, yang disokong daripada dapatan saintifik buat masa sekarang ya, jadi bukti yang kukuh uh, untuk menyokong bahawa makanan organik ini dapat memberi perlindungan tambahan terhadap kanser uh, berbanding Uh, makanan biasa yang contohnya daripada sumber-sumber makanan konvensional contohnya kita tanam uh, apa ni ataupun uh, pelada menanam uh, beras ataupun sayuran menggunakan uh, baja buatan ataupun racun perosak ya tak ada lagi uh, fakta yang dapat menyokong bahawa ini ni boleh bantu cuma Uh, banyak kajian uh, saintifik uh, yang dilaksanakan memberi dapatan bahawa penggunaan ataupun pengambilan makanan beragoni ni cuma manfaatnya memberi kesihatan daya yang tinggi sebab dia menggunakan buah-buahan dan sayur-sayuran ya dan tidak ada yang dilakukan secara eksklusif pada pada bahan makanan yang organik ya so masih lagi kontroversial maksudnya tak ada dapatan yang khusus mengatakan bahan organik boleh menolong mengurangkan risiko kanser ya yang paling penting perbanyakkan makanan yang tinggi kandungan fiber iaitu daripada buah-buahan dan sayur-sayuran Okay, yang terakhir mengenai mintos iaitu diet akali um, diet akali ni adalah merupakan sejenis ya pelan makanan khas yang cuba untuk mengurangkan tahap ke asidan dalam badan kita ya sebab ramai percaya bila uh, badan kita terlalu asidik ataupun uh, tahap asid dalam badan tinggi boleh meningkatkan risiko penyakit ya jadi orang percaya bila kita makan diet yang berakali dapat beri manfaat ya untuk mencegah kanser uh, ya. So bahan akali ini banyaknya daripada sumber tumbuh-tumbuhan lah ya. Berbanding makanan yang tinggi uh, kadar asid, asid ataupun asidik banyak pada sumber-sumber haiwan dan juga daripada sumber karbohidrat uh, ringkas iaitu gula dan um, madu ya ataupun kita kata uh, proses processed food ya. Uh, tetapi ya secara faktanya sebenarnya kita tahu ya um, darah kita ni biasanya memang akali ya sebab um, darah apa ni proses uh, untuk um, uh, darah tersebut dikawal oleh buah pinggang untuk mendapat julat yang sihat ya tak adalah sampai terlalu tinggi terl tidak terlalu tinggi tidak terlalu rendah bersesuaian dengan keadaan pH yang medium yang mana uh, pemprosesan ataupun kita katakan proses penyulingan darah itu dikawal oleh buah pinggang dan kita kena, perlu pastikanlah ya buah pinggang kita berada dalam keadaan yang sihat dan uh, bila uh, kita makan ya apa yang kita makan ni sebenarnya tidak boleh memberi apa-apa perubahan dalam tempoh masa yang tertentu pun ya sebab kita tahu um, pH tu sebenarnya dalam darah ya makanan yang kita makan tu sebenarnya dia cuma mengubah tahap pH air kencing ataupun urine kita sahaja ya dia tidak secara total boleh mengganggu gugat ataupun menghumbah me mengubah ya pH darah kita secara drastik tak ada ya so kita faham pH makanan kalau kita kata kita ambil banyak makanan yang be yang berakali contohnya pada sumber tumbuhan dia mampu untuk meng uh, mengawal ataupun uh, memberi kesan kepada pH darah ya tidak sama sekali dan uh, me ber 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 apa uh, berasaskan ataupun daripada penyelidikan saintifik juga ya um, sehingga sekarang tidak lagi membuktikan ya kita tak dapat lagi membuktikan bahawa kesan berfaedah diet uh, kali ini untuk memberi pencegahan kanser. Cuma kita tahu bila kita makan daripada sumber tumbuhan dia mampu untuk memberi kesan antioksiden, kesan anti radikal dan sebagainya. Tetapi bukan sebagai satu satu yang uh, umum ataupun satu yang uh, jelas bahawa dari akali ini memang akan bantu ya. Bukan cuma dia ada banyak lagi faktor-faktor yang lain yang boleh mengurangkan risiko kanser. Okey. So topik yang terakhir untuk kita hari ini, bagaimana ya kita sebagai individu yang uh, mengalami kanser ya ataupun survivor dan juga uh, mungkin kita salah seorang daripada a uh, caregiver ya kepada um, pesakit kanser dan juga sebagai uh, individu ataupun kita kata a um, Uh, individu yang sihat supaya dapat mencegah daripada uh, terkena penyakit kanser ataupun kalau yang survivor untuk mengurangkan pengulangan kanser ya so amalan yang sihat so dalam topik tersebut kita tahu ya uh, untuk kanser ni adalah Uh, penyakit yang sangat progres maksudnya dia akan bermula daripada tahap pada sebelum didiagnos selepas didiagnos sehinggalah kita berada dalam kategori survivor ya um, dan uh, pemakanan adalah memberi uh, ciri yang penting ya memberi kepentingan di sepanjang tempoh sebelum didiagnos, dalam tempoh diagnos dan selepas kita me Uh, menjalani rawatan ya tetapi untuk hari ini saya lebih tekankan kepada pencegahan dan juga kepada individu yang telah menjalani uh, rawatan ya sebab bagi individu yang berada pada tahap uh, contohnya apa jenis kanser contohnya kanser payudara ya yang menjalani rawatan ataupun eh uh, kanser usus yang sedang menjalani kemoterapi radioterapi corak pemakanan ataupun diet yang akan diberikan kepada pesakit adalah mem, apa orang kata menekankan secara intensif dan juga secara individu maksudnya pesakit kanser yang menjalani rawatan sangat-sangat disarankan dirujuk kepada dietitian untuk memberi uh, diet yang tertentu sebab melihat kepada uh, tahap uh, kes kanser tahap individu tersebut ya yang akan kita bincangkan hari ini ialah lebih kepada pencegahan dan juga kepada survival kanser secara umum ya yeah. so Pemakanan sihat ni apa yang di yang didefinisi ni adalah kita makan pelbagai jenis makanan yang mana makanan yang kita makan itu dapat membekalkan nutrien yang diperlukan a uh, utamanya bagi penjagaan kesihatan tubuh badan ya so nutrien yang diperlukan ya semua that's why kita kata pelbagai nutrien ataupun kumpulan makanan yang diperlukan adalah terdiri daripada karbohidrat, protein, lemak, air, vitamin dan juga mineral ya. So, konsep yang paling ditekankan ya dalam pemakanan sihat yang pertamanya perlu seimbang ya, moderate, pelbagai variety dan juga kesederhanaan ya uh, sorry seimbang is balance ya so kesedanaan adalah moderate tiga konsep pemakanan sihat ni perlu ditekankan bukan sahaja kepada pesakit kanser tetapi kepada uh, individu uh, umum ya untuk pencegahan seimbang pelbagai dan kesedanaan dan kita tahu seperti yang saya sebutkan tadi pentingnya pemakanan sihat ni yang pertama dapat membekalkan zat dan nutrien yang cukup dan juga dia mampu memberi kita tenaga yang diperlukan dalam aktiviti yang kita sedang lakukan dan di samping itu juga dalam pengawalan berat badan dan di samping uh, faktor ataupun kepentingan yang umum uh, yang utama untuk mengurangkan risiko ya mendapat penyakit kronik terutamanya kanser dan juga kepada pesakit kanser tiada lagi pengulangan kanser ya dan um, dalam pemakanan sihat ya untuk uh, pencegahan dan juga uh, kanser survivor ada lima saranan eh sorry 10 saranan yang di ditekankan ya dalam uh, World Cancer Research Fund iaitu um, berat badan yang uh, optimum dan sehinggalah selepas kita uh, didiagnos sebagai uh, pesakit kanser sepatutnya kita dapat uh, mengikuti ataupun uh, mematuhi dan juga menjalani kehidupan ataupun pengambilan uh, saranan yang telah ditetapkannya um, kepada yang lain ya kepada tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh. -puan, juga uh, layari uh, laman web ni ya yang nanti saya akan uh, letak di dalam chat untuk uh, pembacaan yang selanjutnya ya. Saya untuk hari ni saya akan tekankan beberapa uh, faktor yang penting ya untuk uh, pencegahan dan juga um, uh, pengulangan kanser ya so untuk yang pertama kita tahu pillar ataupun tiang utama saranan bagi 10 saranan WS WCRF adalah berat badan yang ideal ya so bagaimana kita nak kekalkan ataupun bagaimana kita nak tentukan berat badan kita ni berada dalam keadaan yang unggul yang pertama kita perlu timbanglah ya ukur berat badan kita dengan ketinggian dan ini merupakan formula yang mana dia dapat Uh, memberi klasifikasi, klasifikasi ataupun pengiraan BMR iaitu berat dibahagikan tinggi dalam meter darab dengan tinggi dalam, uh, apa, dalam meter dan uh, bila contoh yang diberikan kalau sekiranya berat kita 56 tinggi kita sebanyak 164 cm so kita kena jadikan dia 1.64 kali 2 lah ya eh. Um, uh, square. square yeah. Maka BMI kita adalah normal iaitu 20.82 dan ini adalah klasifikasi BMI uh, kurang berat badan sebanyak kurang 18.5 normal 18.5 hingga 24.9 berat badan berlebihan 25 hingga 29.9 dan sekiranya BMI yang kita um, kira tadi lebih daripada 3.5 30 bermakna kita di dalam uh, kedudukan ataupun kriteria uh, obes ya uh, untuk menentukan berat badan yang unggul bukan sahaja daripada pengukuran berat badan dan ketinggian bahkan kita boleh menggunakan abdomen ataupun ukuran lilitan pinggang dan ukuran lilitan pinggang merupakan uh, satu Uh, gold standard ya yang sangat uh, indikator yang terbaik untuk menentukan se individu itu uh, me memberi kesan uh, terhadap risiko terhadap penyakit kronik ya dan um, cut off point ataupun kita kata uh, jumlah yang disarankan untuk lelaki bila kita ukur ya perlu kurang 90 cm manakala untuk perempuan kurang 80 cm ya dan a uh, saya rasa umum ya ya tuan-tuan -puan dan puan-puan juga telah tahu bahawa um, Kalau kita bandingkan prevalence ataupun um, pre, apa ni uh, status uh, kegemukan dan obesity kita ya di Malaysia dengan uh, semua Asia Tenggara kita merupakan champion ya juara ya uh, yang pertama paling tinggi di Malaysia eh, uh, yang tinggi berbanding daripada negara Asia Tenggara yang lain ya contohnya uh, jiran kita ya di Singapura Thailand ya dan juga um, apa pun senegara kita Indonesia eh. Indonesia pun 21 kita 44.2 yang hampir menghampiri 50% daripada jumlah penduduk kita mengalami keadaan uh, obesiti dan juga berat badan berlebihan dan ini adalah fakta ataupun data yang terbaru yang dikeluarkan oleh NHMS pada tahun 2019 dan kita boleh lihat ya untuk obesiti dan juga aa, berat badan berlebihan serta aa, pengukuran aa, lilitan pinggang ya terdapat peningkatan pada tahun 2019 sehingga 2019 aa, 2011 sehingga 2019 ya sangat me, aa, orang kata Menakutkan lah ya, perlu satu uh, cara ataupun uh, langkah yang terbaik diambil daripada semua pihak supaya pre untuk obesiti abdomen, uh, lebihan berat badan dan obes kita ni menurun ya dan kalau kita lihat secara rasio ataupun purata kita ya kalau kita bandingkan kalau ada dua orang dewasa salah seorang daripada mereka mesti akan mengalami keadaan lebih berat badan ataupun obes dan juga mengalami obesiti abdomen ya dua je tahu bukan puluhan ataupun ratusan kalau kita berdua saya dengan katakan suami saya salah seorangnya mesti obes ataupun berlebihan berat badan ya right okey dan apa cara yang paling baik ya supaya mampu untuk kita mengawal berat badan kita menggunakan panduan pemakanan konsep adalah keseimbangan pengambilan kalori iaitu tenaga yang seimbang di mana kita ada Tenaga yang masuk bersamaan dengan tenaga yang dikeluarkan, ya. Dan uh, berapa banyak tenaga yang kita perlukan dalam sehari dan setiap tenaga yang diperlukan adalah berdasarkan uh, jantina lelaki atau perempuan waktu umur, ketinggian, berat, tahap aktiviti dan juga kata, kadar metabolism ya. So adalah lebih baik kalau katakan berjub, dapat berpeluang untuk berjumpa dengan dietitian, memang akan ada specific calorie yang akan ditentukan, akan diberikan kepada um, pesakit tersebut ya. Tetapi secara total ataupun secara umumnya ya, Uh, biasanya untuk warga tua dan wanita yang uh, sedentri yang kurang aktif kita akan sarankan untuk pengambilan lebih kurang 1500 kilo kalori sehari manakala bagi wanita yang bersederhana aktif dan lelaki yang sedentri yang tidak aktif uh, uh, jumlah tenaga yang diberikan ataupun yang di um, Perlukan sekitar 2000 kalori sehari dan juga bagi yang sangat aktif dia boleh mencapai sehingga 2500 kilo kalori sehari ya dan a uh, umum ya uh, ataupun kita kata uh, secara uh, Peri pentingnya ya panduan pemakanan kita boleh rujuk kepada piramid makanan Malaysia 2020. Dan ini merupakan satu konsep yang kita katakan tadi ya secara variety. Maksudnya pelbagai bermaksud semua ni perlu ambil tetapi dalam kuantiti yang telah ditetapkan ataupun di dalam uh, kuantiti yang moderat. Okey, dan salah satu cara untuk membantu kita untuk mencapai ataupun saranan pengambilan daya adalah menggunakan pinggan sehat Malaysia, iaitu suku-suku separuh, ya. Dan uh, berdasarkan dapatan yang dilakukan di Malaysia pada akhir uh, pada uh, uh, pada sekarang, ya. Uh, kesedaran uh, dalam kalangan orang Malaysia ialah lebih kurang sebanyak 20.4% ya tentang uh, pinggan sihat Malaysia tetapi hanya 14% sahaja yang mengamalkannya sebagai rutin harian ya untuk lebih mudah ya menggunakan pinggan sihat Malaysia ni kita boleh menggunakan tangan ya uh, tapak tangan kita untuk memberi Uh, jumlah yang sesuai bagi kumpulan makanan yang kita perlu ambil, ya. Dalam uh, pinggan makanan uh, sehat Malaysia separuh daripada pinggan kita, seeloknya ya disarankan adalah makanan yang daripada sumber tumbuhan iaitu sayur-sayuran. Ya, maksudnya kalau kita gunakan dua belah tapak tangan sebanyak inilah sayuran yang kita perlu ambil. Manakala bagi uh, suku pinggan adalah sumber haiwan iaitu sumber protein ya yang boleh dilihat daripada saiz tapak tangan ini adalah satu saiz ya itu maksud itulah yang kita akan ambil yang bulatan tersebut ya ini adalah merujuk kepada kandungan protein manakala kumpulan karbohidrat ialah segenggam tapak tangan ya yang diletak di dalam suku daripada pinggan tersebut manakala untuk a uh, uh, makronutrien ataupun nutrien yang uh, ter, yang lain iaitu nutrien daripada lemak yang mana kita gunakan untuk menggoreng dan sebagainya hanyalah satu uh, ibu jari saja ya satu tersebut Betul. Right. Itu adalah cara yang mudah untuk kita gunakan ataupun kita amalkan uh, dalam pinggan sehat Malaysia, iaitu suku-suku separuh Yang konsep kedua ataupun saranan pengambilan daya yang baik pastikan kita dapat kurangkan pengambilan tinggi lemak. Uh, terutamanya um, sumber haiwan ini dia ada banyak kolesterol ya uh, dan juga asid lemak. Uh, trans dan pastikan cara penggunaan ataupun penyediaan makanan ni adalah yang menggunakan uh, minyak ataupun lemak yang sangat minimum dan kita tahu ya satu sudu teh minyak masak tu dia dapat membekalkan 45 kalori. So sangat banyak juga kalau kita guna lagi banyak, lagi banyaklah kalori yang akan diambil uh, uh, untuk kita uh, gunakan ataupun yang kita perlukan di dalam badan. Dan yang seterusnya dari segi uh, pengambilan garam uh, pastikan ya tuan-tuan uh, dan puan-puan dapat kurangkan pengambilan garam kita uh, sebanyak 5 gram sehari uh, bersamaan dengan satu sudu teh garam ya yang digunakan. Tetapi jangan lupa ya walaupun kita kata kita tak gunakan garam sebanyak itu dalam penyediaan ataupun masa kita mengambil makanan tidak lupa juga daripada sumber lain seperti bahan perisa ya makanan terproses makanan yang diawet dan juga makanan ringan adalah sumber lain yang mengandungi garam juga ya so pastikan kita hadkan makanan-makanan tersebut dan sekiranya kita rasa um, yang paling um, bijak adalah kita dapat menggunakan ataupun kita melebihkan rempah ataupun uh, herba di dalam masakan dan uh, satu lagi adalah uh, gula ya uh, pastikan kita guna uh, dalam kuantiti uh, yang disarankan yang moderat uh, moderate ataupun yang uh, sederhana Uh, kalau ikutkan satu teaspoon ataupun satu teh sudu membekalkan sebanyak 20 kilo sehari Dan berdasarkan saranan uh, WHO uh, tidak lebih daripada 10 sudu teh ya, sehari uh, Dan um, yang terdapat terus daripada gula tersebut ya tetapi perlu diingatkan ya kepada semua ya tuan-tuan dan puan-puan bukan sahaja gula yang kita ambil aa, katakan kita kata tak ambil gula dengan banyak tapi kena ingat gula juga banyak tersembunyi di dalam makanan dan minuman yang kita ambil ya Okey. So kalau kita ikutkan daripada kajian ya dapatan di Malaysia, rakyat Malaysia memang ambil bagus iaitu kurang daripada aa, 10% sudut iaitu sebanyak 7 sudu T. tetapi kenapa keadaan ini ataupun keadaan obes dan juga um, apa ni uh, prevalence of chronic disease tinggi terutamanya diabetik sebabnya masih lagi kita mengamalkan ataupun tidak uh, sedar ya gula yang tersembunyi di dalam makanan yang kita ambil contohnya teh tarik ya kuih kuih Malaysia ya uh, kek dan sebagainya ya so itu adalah um, saranan ataupun panduan kita untuk uh, mengekalkan diet yang sihat uh, di sini saya juga um, uh, kongsikan ya uh, contoh menu uh, sekiranya tuan-tuan atau puan-puan ya dapat uh, diberikan ya sebanyak 1800 kilo uh, kalori per hari uh, yang mana kita akan ada lima hidangan ya iaitu sarapan, snack pagi, makan tengah hari, snack petang dan juga makan malam dan perlu diingatkan tiga sajian utama ataupun hidangan utama sarapan, makan tengah hari dan makan malam jangan di skip jangan dilangkau ya tidak ambil perlu ambil ya perlu ada sarapan makan tengah hari dan makan malam ya pastikan ya so uh, berikut adalah menu ya boleh diambil uh, menu yang saya sediakan ni bukan rigid maksudnya Uh, tuan puan uh, dan puan-puan boleh tukar ya contoh kalau katakan snack pagi tak makan uh, kuih apam boleh tukar kepada biskut ke ataupun kuih popia dan sebagainya kalau makan malam biasanya uh, tak makan nasi dia akan tuk kita tukar uh, sumber karbohidrat kita daripada uh, mi ataupun kita ambil daripada oat ataupun kita ambil daripada pasta ya uh, ataupun roti ya so ini boleh ditukar ya Uh, contoh sarapan kalau kita tak ambil nasi lemak kita boleh ambil bihun goreng ya tapi pastikan separuh pinggan tu ada sumber-sumber daripada tumbuhan ya bukan uh, orang kata mi kosong sahaja mi goreng kosong ataupun bihun goreng kosong perlu ada sumber protein mungkin dapat daripada telur ya ikan bilis dan juga sedikit hirisan Uh, ayam dan perlu disertakan dengan sumber tumbuh-tumbuhan, ya. Dan yang terakhir, ya, kombinasi yang sangat baik ya untuk kita mengamalkan diet sehat ataupun gaya hidup yang sehat perlu ada uh, aktiviti senaman secara konsisten dan saranan uh, oleh American um, Exercise ataupun daripada WHO adalah sebanyak 150 minit per minggu, ya. Dan kita boleh um ataupun kita bahagi-bahagikanlah eh uh, dalam sehari 30 minit dan 30 minit bukan kita buat secara uh, terus kita boleh bahagikan juga a uh, 10 minit pagi, tengah hari 10 minit ataupun kita buat 10 minit pada waktu petang supaya kita boleh melaksanakan ataupun kita boleh um melakukan secara konsisten dan mengikut saranan sebanyak 150 minit per minggu ya. Dan saya rasa topik ini akan diulas lebih uh, apa orang kata efektif ataupun lebih secara uh, terperinci oleh uh, speaker yang akan datang ya, yang mana tuan-tuan puan, dan puan-puan akan boleh dengar lebih Uh, apa lebih uh, terperinci lagi ya pada uh, topik akan datang oleh uh, seorang yang expert di dalam aktiviti senaman insyaallah ya yeah. so um take home message pesanan saya kepada semua bukan saja kepada uh, begitu juga untuk saya dan kepada semua uh, perlu ada perubahan pengambilan makanan sekiranya uh, kita masih lagi mengamalkan diet yang tidak sihat dan pastikan gaya hidup kita adalah gaya hidup yang telah memberi uh, uh, apa uh, impact ataupun yang sihat yang mana perubahan tersebut dapat memberi kesan pengurangan risiko menghadapi penyakit terutamanya kanser dan juga dari segi pencegahan perkembangan dan pengulangan kanser ya dan sebelum saya undur diri saya cuma ingin berkongsi ya sekiranya ya saya rasa ada juga tuan-tuan dan puan-puan ataupun Uh, ibu bapa ataupun um, caregiver yang menjaga pesakit kanser sekiranya ingin mendapatkan diet yang sangat khusus boleh uh, ataupun kita kata perkhidmatan kaunsel diet ni sekiranya telah mendapat uh, rawatan ya di klinik ataupun hospital awam ataupun di hospital swasta biasanya doktor akan rujuk terus kepada dietitian ya tetapi sekiranya tiada sebab dietitian hanya akan memberi kaunseling diet counseling setelah mendapat rujukan daripada doktor ya kami tak ada secara terus untuk memberi diet kaunseling kepada pesakit jadi kami perlukan rujukan pada doktor Sekiranya tak ada rujukan, puan-puan juga sekiranya mendapat rawatan boleh mohon kepada doktor untuk uh, mendapatkan, minta tolong refer ya uh, kepada dietitian. InsyaAllah biasanya doktor akan boleh uh, penuhi ya, uh, permintaan puan-puan uh, dan puan-puan sekalian. Ataupun kalau inginkan mendapat perkhidmatan yang Terus daripada pihak kami di klinik diet ya di sekarang ni ialah Hospital Sultan uh, Sultan Ahmad Shah ya dulu SPUPM kami beroperasi uh, sejak hari Isnin selasa Rabu dan Jumaat. Uh, waktu pagi saja iaitu pada pukul 8 hingga pukul 1 petang dan banyak juga perkhidmatan yang kami berikan uh, kadar cas adalah seperti berikut ya untuk pertama kali RM25 dan untuk follow up ataupun susulan sebanyak RM15 dan pastikan bagi yang ada ada uh, kaki kanan kerajaan boleh bawa ya surat GL ya uh, yang mana uh, cas tidak akan dikenakan dan sebelum membuat temu janji ataupun ingin mendapatkan hikmat di klinik diet HPUBM atau HESAS pastikan tuan-tuan uh, dan puan-puan membawa surat rujukan ya surat rujukan daripada doktor sama ada doktor swasta ataupun uh, doktor uh, di uh, klinik dan hospital kerajaan ya uh, cuma satulah uh, uh, masalahnya di HESAS uh, tempoh untuk bertemu dan dietitian sangat-sangat jauh ya, kami menerima ramai pesakit sekiranya macam puan uh, mohon untuk uh, membuat uh, appointment, uh, tempoh untuk bertemu dengan diatisnya adalah pada tempoh lima bulan yang akan datang ya sangat-sangat uh, orang kata um, um, ramailah buat masa sekarang ya uh, tapi insya Allah boleh uh, kalau perlu insya Allah datang ya ok so itu sahaja pada saya ya terima kasih dan sebarang pertanyaan kita akan uh, ber uh, apa uh, kita boleh um, kemukakan selepas ini terima kasih semua a uh, mengikut saranan ya daripada MNT ataupun kita panggil medical nutrition therapy uh, memang disarankan ataupun kita kata daripada S, um, uh, cardio cardiovascular um guideline Omega-3 ni sangat bagus untuk diambil dan susu yang disarankan pun tidak ada masalah. Cuma uh, perlu pastikan bahawa uh, susu tersebut, uh, kita katakanlah kalau kita ambil, uh, dia dapat bantu untuk memberi kesan merendahkan kolesterol dalam darah ya dan ada pelbagai jenis susu terutamanya susu yang di pasaran ya yang telah diberi label mengandungi omega 3 ya yang tu insyaallah boleh ambil dan pastikan pengambilan mengikut label yang telah ditetapkan contoh katakan dia ambil perlu ambil sebanyak 150 ml satu gelas bersama satu gelas dengan tiga sudu ataupun tiga skop susu boleh ambil macam tu ya kalau tak ambil susu pun sumber-sumber yang lain yang mengandungi omega 3 yang tinggi adalah daripada pertamanya adalah sumber-sumber kalau pada sumber haiwan adalah ikan Ya, uh, kalau di Malaysia ikan yang banyak omega 3 adalah ikan um, talipia, ya, ikan um, tenggiri, ikan kembung, ya, yang tu memang ada omega 3 uh, ya, tapi cuma jumlahnya ag agak, agak lah berbanding Uh, ikan di laut dalam contohnya ikan salmon ya ikan salmon tu sangat mahal ya so untuk menggantikan ikan yang sedia ada di pasaran kita ikan talipia ikan tenggiri, ikan kembung, ikan selam memang ada omega 3 dan kita boleh kita praktikkan pengambilan uh, sumber tersebut untuk meningkatkan omega 3 dalam badan dan yang kedua sumber lain adalah daripada kekacang, yang ketiga, kalau contohnya yang paling sangat bagus adalah kita panggil oat ya, dia pun ataupun brand uh, uh, green whole uh, meal ya, ia mengandungi banyak omega 3. Ya, dia juga membantu untuk menurunkan kolesterol dalam darah. Ya. Dan katakanlah tak nak ambil susu omega 3 pastikan susu yang dibekalkan ataupun yang diambil adalah susu rendah lemak ataupun kita panggil skim milk ya boleh cari dekat pasaran yang mana kalau dia boleh ambil susu ya boleh gantikan kalau biasa guna susu full cream gantikan kepada susu rendah lemak ataupun skim milk Okey doktor, kita ke soalan seterusnya. Uh, macam mana kita nak bantu pesakit ni kan supaya dia boleh memperbagaikan menu ataupun hidangan seharian dia kan supaya tak bosan. Kemudian di samping tu menu-menu yang diambil tu dapat memberikan tenaga pada pesakit uh, sewaktu rawatan terutamanya lah. Okay uh, untuk rawatan biasanya uh, dietitian akan bagilah contoh ya tapi uh, macam yang saya kongsikan tadi ya contoh menu pada uh, umum untuk saranan 1800 kilokalori kan uh, contoh sarapan pagi tadi kita akan kata makan nasi lemak ya. Uh, makanan tu boleh kita bukan kata kita rigid maksudnya kita tak boleh langsung makan nasi lemak tu sebenarnya boleh ya yeah, cuma yang penting sekarang adalah kepa uh, maksudnya perlu uh, kalau selalu perlulah dikurangkan ya yeah, hari-hari kena jadilah dua atau tiga kali sehari dan kita gantikan uh, sarapan tersebut pastikan setiap kumpulan makanan dalam pinggan sihat Malaysia tu pada suku yang pertama iaitu kumpulan karbohidrat kita tahu kumpulan karbohidrat Terdiri daripada uh, uh, jenis nasi, uh, kemudian uh, roti, mie dan juga pasta. Ya. Itu adalah kumpulan suku tinggal. Uh, uh, kedua suku yang kedua adalah sumber protein. Ya. Sumber protein ini tidak kepada daging kita boleh ambil daripada sumber-sumber tumbuhan juga contohnya macam kacang soya dan sebagainya kan ataupun daging putih dan pastikan separuh pinggan tu adalah sumber sayur-sayuran ya dan katakanlah nak tukar kita boleh tukar contoh pagi tak makan nasi lemak so pagi ni kita nak makan uh, contohnya sandwich ataupun wrap so wrap tu satu wrap satu keping wrap tu adalah bersamaan dengan satu nasi yang nasi lemak nasi tu kan yang kita makan dan sayuran tu adalah salad yang kita akan masukkan dalam wrap dan juga uh, telur uh, ataupun ikan bilis dalam nasi lemak tu kita gantikan dengan tuna contohnya itu dah cukup dah dah lengkap untuk sarapan pagi sama juga macam makan tengah hari uh, biasa makan tengah hari uh, umum ya untuk orang Malaysia memang lah dan pastikan kuantiti yang kita makan berdasarkan pinggan sihat Malaysia uh, untuk makan malam uh, secara umum ya ramai ya uh, Malaysian ataupun orang-orang kita tak makan nasi waktu makan malam jadi jangan tidak ambil langsung sumber karbohidrat gantikan nasi tersebut dengan sumber lain sama ada roti ataupun kita gantikan dia sebahagian daripada mi ataupun bihun kocia contoh nak makan mi funsouk sama kan dia punya ni kan menu yang sama yang kita gantikan macam makan malam dalam kuantiti yang sama lagi baguslah tapi pastikan semua jumlah ataupun semua nutrien dan juga kumpulan uh, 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 kumpulan uh, makanan tersebut tu ada dalam satu pinggan kita ya dan pastikan bahawa Uh, kita akan cuba untuk kurangkan pengambilan yang lebih lemak lah, ya. Yang mana uh, yang bergoreng itu kita cari yang lebih sihat lah ya itu salah satu cara memang boleh modify bukan kita terlalu rigid sangat pada makanan tersebut dan satu lagi jangan tak ambil langsung nasi ya dan nasi ni sebenarnya a sumber utama ya untuk memberi, membekalkan tenaga tetapi perlu pastikan dalam kuantiti yang cukup a jenis karbohidrat yang baik adalah daripada kompleks karbohidrat contoh kalau kita um, nak meningkatkan uh, ataupun nak menurunkan kolesterol menurunkan gula membaiki uh, keadaan kanser kita adalah sumber nasi yang khas daripada beras perang kalau tak boleh beras, beras mati. kalau katakan sangat uh, orang kata uh, harga dia tidak memberikan uh, apa sangat mahal kita boleh combinekan dia ha, ya antara nak beras perang dengan beras putih ataupun aa, macam tu lah beras perang dengan basmati ya campuran tersebut pun boleh membantu untuk membekalkan fiber dan satu lagi aa, untuk um, penggunaan kalau sebab orang ni, kita ni biasa kepada goreng. Ya, yeah. sangat suka menggoreng. Kalau kita boleh prepare makanan yang bergoreng goreng adalah uh, menggunakan ratio satu-satu. Bermaksud satu uh, minyak kelapa sawit bergabung dengan satu minyak, uh, contohnya uh, minyak sunflower iaitu minyak uh, bunga apa ya? Minyak bunga matahari. Matahari. Ha, ya, okay. So ataupun minyak jagung. Ya. Hmm. Jadi satu cawan minyak kelapa sawit dicampur dengan satu cawan minyak jagung. Kita boleh gunakan dia untuk menggoreng makanan. Kenapa? Sebab dia adalah memberi ratio ataupun purata aras uh, lemak baik, lemak yang tidak baik dalam nilai yang sama. Berbanding kalau kelapa sawit je, dia punya saturated tu sangat tinggi lah berbanding yang uh, fufa dengan mufa tapi masalah fufa dengan mufa uh, tidak sesuai untuk menggoreng secara apa ni orang kata deep fried ya yeah, dia cuma sesuai untuk stir fry. So kalau tak nak buat macam tu boleh dapat di pasaran. Kalau saya tengok dekat pasaran yang menggunakan kita panggil dia blended oil. Ya, yeah. kalau kat pasaran biasanya boleh tengok dia akan tulis itu smart balance. itu memang dia dah ada campuran sup so, peratusan lemak tepu lemak tidak tepu adalah dalam ratio yang sama Okey, harap okay. Ha. Okey, doktor kita ke soalan terakhir sebab kita ada kekangan masa sini. soalan terakhir, so bila bila kanser ni dia ada dalam rawatan, dia punya imunisasi badannya lemah kan. disebabkan hmm. rawatan. Jadi macam mana pemakanan tu membantu pesakit pesakit kanser ni supaya dapat apa tu mengurangkan jangkitan ataupun mengekalkan keadaan yang sihatlah dengan apa tu disebabkan imunisasi badannya rendahlah. Okey, okay. kasi kan ya, uh, Dr. Nazira untuk uh, meningkatkan imunisasi uh, kalau kita ikutkan uh, biasanya adalah pesakit yang mendapat rawatan lah, ya dan um, selainnya kita panggil dia sebagai neutropenic diet ya tapi sebenarnya kalau secara um, uh, terperinci nutriphinic diet ni adalah diet yang menekankan tentang keselamatan dan um, ciri-ciri kebersihan dalam makanan ya dan uh, sekiranya puan ataupun tuan-tuan mendapat hikmat kaunseling ya untuk meningkatkan imunisasi biasanya uh, bila dalam rawatan biasanya pengambilan makanan akan jatuh maksudnya akan kurang ya sebab kesan rawatan tersebut dan juga kesan kanser tersebut ya bila kita kurang mengambil makanan banyak dia akan memberi kesan terhadap mal pemakanan ya kurang berat badan sebab disebabkan simptom tersebut secara terperinci dietitian akan memberi ya sokongan pemakanan contohnya oral nutrition support iaitu susu ya dipanggi susu suplemen susu ya yang khusus untuk pesakit kanser bagi membantu untuk meningkatkan imunisasi meningkatkan uh, tahap pengambilan makanan dan mengurangkan keadaan malnutrisi. Uh, kalau secara yang lain uh, untuk um, meningkatkan imunisasi lagi pastikan dalam tempoh rawatan jangan sesekali sebab saya kata, -kata tadi kan neutrophil diet menekankan keselamatan dan kebersihan makanan pastikan keselamatan keselamatan tu jangan ambil makanan yang tidak dimasak dengan sempurna ya masak dengan sempurna kalau biasanya macam contohnya makanan yang mentah Eh, perlu dielakkan pada tahap pada waktu rawatan tersebut ya contoh macam macam sushi ke kan sushi ya uh, dan ada juga pelbagai um, kesan terutamanya individu yang mengambil yogurt ya sebab uh, setengah yogurt boleh memberikan jugalah kesan kepada pesakit yang sedang menerima rawatan ya perlu dielakkan buat masa tersebut selepas tu tak ada masalah boleh teruskan a uh, kalau nak masak air uh, pastikan air dimasak dengan uh, suhu yang tinggi ya untuk memastikan semua mikroorganism di dalam makanan dan juga minuman tu telah mati secara total ya. Um, dari segi makanan lain tak ada masalah ya. Uh, terutama pesakit yang menerima rawatan perlukan makanan yang sangat tinggi kalori dan sangat tinggi protein. Dia tak perlu lagi nak kurang makan lemak, ke nak kurang makan apa orang kata jumlah makanan dikurangkan tak ada ya. Waktu rawatan memang dietitian akan menyarankan jumlah keperluan tenaga yang sangat tinggi. Biasanya lebih kurang lebih pada 2000 kilo kalori. Tetapi secara apa orang kata Uh, limitasinya pesakit tak dapatlah makan sebanyak itu ya sebab simptom. So that's why kami akan bagi lebih kurang dalam 40% uh, makanan tersebut melalui daripada susu suplemen yang khusus untuk pesakit. Ya. Yeah. Okey, harap menjawab